semua, hari ini saya akan tunjukkan macam mana kita nak ubah graf yang biasa kita tengok bila orang buat presentation menggunakan Excel, iaitu graf yang berwarna biru di sebelah kanan saya ni, kepada graf yang lebih kreatif untuk untuk memudahkan kita menyampaikan data yang kita nak kepada kita punya audience. Contoh macam ni, saya dah buat graf ni supaya highlight amount yang tinggi, iaitu pada Julai 670. Kalau kita tukarkan sedikit, contoh April ni kita letak 800. So amount April ni akan highlight berwarna oranye ataupun kuning. Graf ini juga dynamic, so bila kita tukar amount sales tu, graf dia pun akan berubah mengikut data yang kita nak. Okey, jom kita mulakan. Kat sini saya dah prepare satu random data, mana saya dah sediakan satu kolom month dan juga sales amount bagi setiap month. Okay, month ni saya dah sediakan Januari sampai September, dan amount sales ni hanya random number yang saya gunakan untuk buat kita punya graph. Okay, biasa orang akan gunakan kolom, clustered column untuk buat graph. Tapi untuk kita buat bentuk yang macam ni, kita akan gunakan stack column. Tapi stack column ni, kalau kita tengok stack column, dia perlukan dua data, iaitu atas dan bawah untuk buat dia. So kita punya raw data ni kita perlu adjustkan sedikit supaya kita dapat macam graph yang kita nak. Okey, apa yang kita perlu buat adalah, okay, first kali saya tunjukkan clustered column. Kita ambil clustered column. Okey, graph dia sama macam stack column. Graph dia sama macam clustered column. Cuma yang bezanya bila kita tambah satu lagi data dekat sini, contoh saya letakkan dekat sini another sales. Habis letak beberapa amount dekat dalam ni. Tekan dekat chart design, kita select data, series name, series value, dan kita ambil amount sini. So ini adalah function stack column. Okay, setiap data yang ada di sini dia akan masukkan dalam graph. Okay, ini adalah basic dia untuk kita design graph yang macam ni. Okay, so saya Ctrl Z dulu. Macam mana untuk kita dapatkan bentuk graph yang bujur macam ni? Untuk Excel, benda yang senang kita boleh buat adalah kita boleh copy shape dekat sini. Kita ambil satu shape yang berbentuk bujur. Kita tarik sini sedikit. Kita buang outline. Kita boleh buat simple. Kita copy shape ni dan tekan dekat graph dan paste, Ctrl V. Dan kita akan nampak dekat sini semua shape yang bentuk petak tadi dah berubah kepada bujur. Tapi kalau kita compare dengan graph yang saya dah buat ni, dia bujur dia dekat atas saja, bukannya semua. So itu yang kita perlu buat dekat kita punya table ni supaya dia boleh bentuk macam apa yang kita nak tu lah. Okay, first kali kita perlu, sebabkan chart ini adalah stack chart, so kita boleh tambah satu data dekat atas dia. So saya namakan dia top stack dan bottom stack. Okay, untuk top stack ni adalah amount yang kita akan letak dekat atas ni. Okay, kita ambil amount. Untuk bagi dia sama bentuk dekat atas, kita akan ambil minimum antara semua amount sales, dan kita akan bahagi pada 2. Okay, kita log formula dia dan copy pada semua. Ada untuk bottom stack,
kita ambil amount total sales, tolak dengan top stack. So ini adalah amount dia. Okay, kita buang dulu chart tadi. Lepas tu kita select semua, insert stack column. Okay, kita buang elemen-elemen yang tak perlu, contohnya seperti grid line, legend, vertical axis, dan chart title ni kita akan ambil sales performance. Okay, lepas tu kita tekan select data untuk kita untick sales, sebab kita nak amount untuk top stack dengan bottom stack sahaja. Dan okay, tapi dekat dalam graph ni kita tengok amount top stack ni berada di bawah, so kita nak bawa dia naik atas. Just tekan top stack ni, kita turunkan dia. So bottom stack dahulu, top stack kemudian. So bottom stack di bawah, top stack di atas. Okay, so kita dah dapat stack column macam ni. Kita besarkan sikit dia punya size chart. Gap width kita letak 50. Lepas tu kita tukar color dia, color as dark blue. Okay, shape ini yang mainkan peranan penting. Shape ni kita tukar pada dark blue juga. Dan kita copy, tekan dekat top stack ni dan kita paste, Ctrl V. So kita dapat bentuk yang kita nak tu. Okay, kita buang access. Cari trick untuk kita masukkan bulan ni ke dalam bar ni, kita buat access ni dahulu. Okay, so kita dah dapat chart yang sama macam yang kita nak. Okay, lepas tu kita nak masukkan label kat dalam ni. First kita nak masukkan sales label. Kita tekan stack di atas, kita right click, add data label, add data label. Kita dah nampak data label, tapi sebab color dia sama gelap dengan graph, so tukar saya color putih. Dan kita Ctrl B untuk boldkan dia. Tapi amount ni adalah amount top stack, which is dekat dalam kita punya table ni adalah amount 110 semua. So kita tekan dekat format data label, tapi dekat label option kita untick value, kita select value from cell. Daripada select data range, kita ambil sales value. Lepas tu kita OK. So kita dah dapat amount sales dekat atas. Dan macam mana kita nak masukkan kita punya label untuk bulan dekat bawah ni, kita tekan bottom stack ni, kita right click, add data label. Sama juga kita nampak the number, cuma color dia kita tak nampak sebab dia sama dengan kita punya chart. So kita tukar dengan color putih. Kita ambil label option, kita letak inside base value, kita untick, kita ambil value from cells, select data range, kita ambil month. Lepas tu OK. So kita dah dapat Januari sampai September chart yang sama macam ni. OK, macam mana kita nak highlight color maximum sales dekat sini? Ni pun kita perlu buat satu trick dekat kita punya table. Kita dekat sini kita dah ada top stack dengan bottom stack. So kita nak maksimumkan number dia. Kita nak cari amount sales yang maksimum. Okay, first saya akan tambah satu kolom max. Okay, kita buat satu function kat sini. If sales amount ni adalah maksimum kepada range, dan kita tekan F4 untuk lock dia punya range, maka dia akan keluar amount sales. Dan kalau dia bukan maximum number,
maka dia akan keluar nothing, keluar tak ada apa-apa. Okay, so kita copy formula ni. So kita dapat kat sini maximum number 670 pada bulan Jun. Okay, benda sama juga kita kena buat. Kita kena buat satu top max dan bottom max. Okay, kita akan buat tapi formula dia kita tak akan guna formula yang minimum ni. Kita akan copy formula daripada max ni. Kita akan paste top max, dan kalau kita tengok C5 ni kita akan ubah kepada kolom D. C5. Okay, kita tulis sekali lagi. If amount sales ini adalah maksimum untuk range ni, F4 untuk kita lockkan dia, kita akan ambil amount top stack. Sebab ini adalah top max, so kita ambil dia punya amount top. Dan kalau tak ada apa-apa, dia akan jadi nothing. Kalau bukan, akan jadi nothing. Okay. Sama juga dengan bottom max. If sales ni, saya akan copy formula ni dan paste. Tapi saya akan tukar D5 ni kepada E5, iaitu bottom stack. Okay, kita copy formula ni. So kita akan dapat top max dan bottom max adalah pada Julai. Okay, kita tekan chart. Kita select data, add satu lagi data, series name kita ambil satu top max, kita ambil value, select value and then OK. Sama juga untuk bottom max, kita select series number, ada series value, OK. Bottom max kita letak dekat atas, move dekat atas. Okay, so kita dah dapat bawah ni adalah amount sales dan atas ni adalah amount yang maksimum. Tapi kita perlu adjust sedikit supaya maksimum ni bukan berada di atas, dia sepatutnya berada di sepatutnya overlap graph yang ada. Jadi ambil combo, tukar kepada stack column, tekan secondary axis untuk dua-dua kolom. Tukar color kepada color orange, dan shape ni buat Ctrl D untuk duplicate dan tukar color yang sama, iaitu color orange. Kita copy shape ni, tekan dekat top max ni, Ctrl V. So shape ni akan berubah seperti apa yang kita nak. So access, tick access. So inilah hasil yang kita dapat. So macam apa yang saya dah present sebelum ni. Okay, kita adjust sikit sales performance ni, kita buatkan dia dark blue. So, text option dark blue. Okay, ini adalah satu contoh chart yang dah siap lah. Tapi macam saya tunjuk sebelum ni, ada satu lagi chart yang saya dah prepare sebelum ni. Cara dia sama juga, cuma di sini kita akan main dengan color supaya kita nampak efek. Contoh macam graf ni, kita nampak efek gradient dekat sini. So apa yang kita perlu buat, saya duplicate chart ni dah letak di bawah. Okay, mudah saja dengan bermain dengan color, kita dapat adjust dia punya presentation untuk chart tersebut. Okay, contoh macam ni, background, kita akan ambil satu gradient fill. Kita just ambil dua gradient sahaja. Okay,
Okay, color code yang saya guna adalah 004C69. Dan untuk satu lagi color lebih gelap, saya akan ambil kod 0A133A. Okay, direction kita akan ubah sedikit supaya yang color dark tu akan berada di sebelah kiri bawah. Okay, search performance ni untuk nampak, untuk bagi dia timbul kita gunakan color putih. Okay, dan cat biru ni seperti kita nampak, cat ni tak terlampau blend in dengan background. Kita akan tukar color dia, kita ambil gradient, kita ambil direction, color dark di bawah, dan then color kita akan tukar kepada kelabu. Transparency kita ambil 50%, dan yang color dark blue di bawah adalah 100%. So nampak efek dia bawah ni adalah transparent lah. So saya akan duplicate shape ni. Satu shape saya akan ubah color grey, transparency saya biarkan dulu transparency, copy, paste di stack di atas, dan kita tukar transparency kepada 50%. So kita dapat bentuk macam ni. Sama juga dengan color kuning, kita punya chart untuk maksimum, ambil gradient, tukar color kuning, transparency 100%. So daripada saya, dia harap sedikit perkongsian yang saya buat ini dapat membantu anda semua dalam menyediakan chart untuk anda punya report atau anda punya dashboard presentation dan sebagainya. Okay, dia harap ilmu yang sedikit ini dapat bermanfaat kepada semua. Okay, yang anda yang rasakan tips ini sangat berguna, jangan lupa like dan subscribe dan share kepada kawan-kawan. Okey, terima kasih semua kerana menonton. Assalamualaikum.